persediaan secara mental tu sebenarnya dah lama proses tu daripada tahun 2019 kan kita dah prepare myself already prepare myself untuk ke arah itu tapi untuk hari pertama yang saya pakai saya tak banyak berfikir sebab tahu in back of my head, and saya selalu ada conversation dengan Brian cakap And Brian akan tanya, is it today? Because saya cakap, ah, hari ni kot, eh tapi tak kot Tapi satu hari tu, bila saya nak pergi keluar pergi beli makanan kucing Saya just sampai selendang dan saya pakai Saya cakap, I don't want to think, I just want to try and pakai And keluar and Brian cakap, is it today? Saya cakap, yeah, I think it's today So since then, saya keluar pergi beli makanan kucing tu, saya pakai Sampai sekarang, no turning back Actually the first 30 days tu it was a breeze, macam senang sebab saya rasa macam bila ramai you know, uh, orang yang follow saya on Instagram tahu, kawan-kawan uh, yang tahu. So benda tu jadi macam oh, orang hantar tudung, orang hantar bag, eh orang hantar bag lah, orang hantar baju kan. Jadi saya rasa benda tu diberi uh, sokongan penuh oleh orang sekeliling saya and Brian pun memang dah saya dah prep awal waktu ni akan tiba so saya tak rasa macam kekok ataupun sukar ataupun nak nangis walaupun hari kedua bila saya pakai tu saya ada satu cabaran masa tu saya sibuk dengan angkat stok kita kan meniaga masa tu sambal kan angkat stok rasa tu masa tu masa macam eh adakah ini ujian ni kan hari kedua pun pakai. rasa, tu, rasa macam kalau aku boleh go through this kalau saya boleh go through hari kedua yang penuh panas dan hazab angkat barang ke atas ke bawah ni if I can go through this I know I can Go through any other days Dengan Lebih senang lah And uh, Ma Abah Kawan-kawan Yang tak putus-putus Kata eh hey, you can do it This is easy So buatkan saya rasa Macam the first 30 days tu Gone so fast And tak ada sebarang masalah Alhamdulillah Kesulitan pada saya Lebih kepada Baju kan Ha dalam Mahazan seorang baju Kalau tak crop top Surah so, koyak Jenis baju yang ada tu pun tak apa-apa nak banyak lah Selection dia tidak berapa nak syariah compliance sangat Tapi kawan-kawan ada bagi baju Dan uh, membantu juga And that time tudung yang saya ada Ada satu je tudung Tudung tu lah pergi kenduri tahlil Tudung tu lah pergi Orang pergi bernikah Satu selendang tu je yang first day saya pakai tu Ada tudung tu saja. Masa tu rambut pun huru hara tak macam mana Masa tu rambut pendek Nak ikat tak boleh Nak lepas tak boleh Dia sebut tak kena kan Dengan nak membiasakan pakai tudung Dengan rambut yang sangat bukan kata lah rosak berkala masa tu kan penjagaan masa tu macam tak tak occur to me macam mana agaknya penjagaan rambut bila kita pakai tudung adakah berbeza lain sebenarnya sebab masa tu keadaan rambut jadi senang berat senang oily ha, itulah yang buatkan saya rasa macam oh wow okey ni ni cabaran rambut aku lah bila berhijab. Uh, sebab masa tu rambut pendek kan, nak ikat tak boleh. So dia lepas, dia lepas dia tak selesa kan. Dia macam terkeluar terkeluar. And what I notice rambut I macam penyek. Dia macam tak bermaya. Dia macam kalau kita blow pun dia senang sangat berminyak lah sebab dia kepam kan. Dia sebab dia tertutup dengan uh, jangka waktu masa yang sangat panjang. Uh, I notice rambut ada yang gugur dan jadi penyek, jadi berat. Ha, berat dan Beratlah. Rambut rasa macam Beratlah Kau ni tak tak nampak beralun. Ha, nampak macam minyak macam tu. Ha, betul. Conscious jugalah kan bila buka tudung kan berani tengok kan rambut macam kenapa rambut kau sebegitu? penye, Penyek ha, kan? Dengan jadi uh, hara lah rasa macam tak adalah kata last confidence tapi rasa macam semangat untuk kita jaga rambut. Maksudnya rasa macam eh Adakah rambut aku tak ada harapan begitu? Adakah dia akan penik selamanya? Okey, uh, I I'll make sure bila pakai tudung, kalau saya cuci rambut, saya akan dry 100%. Kalau tak kering, kau jangan keluar rumah. Ha, uh, konsep dia so untuk make sure that rambut kita always healthy the scalp is always clean dan tidak akan berminyak lah sebab kalau kita tahu rambut kalau basah kita pakai serkup kita pakai inner dia akan kepam dan mengundang masalah-masalah rambut takutlah rambut nanti macam ada berbuah ke berbau dan sebagainya so I make sure I tell myself every time you shampoo mesti kena keringkan dahulu sebelum pakai tudung. That is my tindakan lah dan make sure shampoo yang kita pakai tu pun sangat penting. Shampoo apa? Adakah shampoo tu menjaga scalp kita? Adakah shampoo tu memberi nutrition kepada rambut kita juga? Sebab dia akan tertutup selama the whole day kalau kita keluar kan. Pencapaiannya adalah to finally pakai hijab lah kan. You know, I think Uh this is perkara yang kita tak perlu bagi tahu. I think we should not kita tahu apa haram apa, halal apa kita patut buat, apa kita tak patut buat and for me to have my hidayah, to have my hijrah untuk saya pakai tudung itu satu pencapaian besar dan lebih besar lagi apabila orang yang tengok hijrah saya ni turut terkesan. And I got few DMs yang kata oh nana because of you, nana seorang yang tak tahulah segala apa rambut kau tak buat tapi if you can do it so can I. So banyak yang terinspirasi dan ambil perjalanan hijrah saya ni sebagai kekuatan untuk mereka juga. Uh, saya tak tahu lah sebenarnya it's a compliment ataupun tidak bila dia cakap oh you are the last person anak I imagine yang akan pakai tudung. Saya tak tahu macam nak cakap oh uh, thank you ataupun tidak kan because mungkin untuk orang tengok saya untuk berubah ataupun dapat my hidayah susah. Mungkin mungkin Nana tu jenis macam macam tak layak ke apa. I quite sedih juga at that time tapi I take it as a compliment. I want take it as a, on a positive side. Orang maksudnya, ianya boleh berlaku kepada siapa saja. Mungkin kalau rasa kita tak kuat, kalau kita rasa-rasa macam kita tak boleh, oh I'm not too strong for this kan. Eh Nana Mazan, segala rainbow color rambut, I can do it. So can you guys as well. When you understand, once you you ready, you buat sebab the right reason, I think semua tu akan dipermudahkan insya-Allah. Dan always doa, always minta for me, it's it's nothing is boleh melawan kan apa yang Allah nak kan apa yang kita minta sebab Allah tu dah sangkaan hamba dia kan kita minta kita nak bagi laku hidayah ni aku nak berubah ke arah kebaikan I want to be good servant I always doa tu and bila kita dapat and it will insya Allah senang saya banyak doa dan saya rasa saya tetap nak kena jadi saya saya seorang anak Hazan yang memang huha, memang happy go lucky, yang memang sangat loud, yang sangat ekspresif kan and saya tak nak bila berhijab tu dia limitkan saya untuk menjadi diri saya sebab saya tetap saya, saya tak boleh jadi orang lain se selain daripada Nana Mahazan sebab tu saya tak berlakon, sebab berlakon menjadi watak lain, ah, tak kerti sebab tu Nana Mahazan jadi di, uh, pengacara kan, sebab pengacara still I can be me kan that is really important that and putting hijab it's not changing you as a person it was never that dia, tak, dia pemahaman untuk oh, okay, kalau aku dah berhijab aku tak tak boleh bercakap Aku kena diam, aku kena... Tidak. As long as tahu you know, batas-batas kita apa, apakah yang terbaik untuk kita buat sebagai seorang yang memakai hijab, and kita tahu, by all means, your attitude, your character, you are still you. I am still me. I still dress up. My character masih sama, kan? Orang kata, Oh, Nana mesti nak kena style. Mesti kena style, mesti... And that's why I, I do my own line, tudung juga, sebab I still want to be me. Nana still the old Nana, tapi it comes naturally, I think. Kan bila kita dah bertudung, kau takkan nak pergi ginger ha? dia tak sesuai. Dia sebenarnya tak nak tak I tak plan. Oh, nana kau kena sopan tak dia sebab it comes naturally to me. Bila kita dah put hijau hijab on, dia macam dia macam jadi autopilot kan. Dia nak buat tu kan. Dia macam eh, eh magic lah kan. Benda tu kan sebab kita tahu kita punya batas. Ada juga kadang-kadang kita terlau, terkuat kan. Kita masih lagi proses. I I'm, I'm still far from perfect kan. I'm still trying bettering myself daily tapi I tidaklah rasa macam benda tu eh tak boleh rasa jadi macam stress benda tu tak ada because I understand it's a process untuk kita sampai ke satu tahap itu it, proses yang perlu kita lalui telah pun ditentukan kita kena lalu sebab apa yang saya lalui sebelum ini adalah proses saya, saya perlu lalu untuk saya dapatkan hidayah saya hijrah saya ni sweeter and I understand it and I I am fully ready and aware. I think aware is the the correct word lah. Untuk saya menjaga batas dan sebagainya, it comes naturally to me. It's not just because kau tudung kau tak boleh kau, tahu, kau gelak tapi as you grow older pun kan kau dah jam 4 gede ah ha, satu nak gelak kau kuat zaman bila ah ha, kita kan it grows with you lah your attitude your character dia akan berubah mengikut usia belum tua belum tua belum it's never occur to me tak pernah sampai dekat my minda yang benda tu takut. I think it's 2022 already. I think people evolve, people move on and people support benda-benda yang baik ni kan. Tak ada pernah uh, uh, rasa macam eh macam mana aku tak ada job. Macam mana lepas ni kan sebab saya pengacara lah saya tak tahulah kalau pelakon ke penyanyi I don't know but on my side tak ada. Masa saya nak berhijab tu saya ada dua kontrak on TV dan saya masa tu doesn't make sense kalau dia nak terminate my contract just because I nak buat benda baik. To me doesn't make sense. Tapi kalau lah kata sebab tu live show kan kalau saya datang sorry Nana sebab kau dah pakai tudung kau tak boleh live. And I was like ah okay. I was like so ready. I was like at ease and at peace with my decision at that time. And syukur alhamdulillah lah the two both station terima and they are so happy and I still deliver how I deliver because I understand they engage me because of Nana punya character. And walaupun Nana pakai tudung Nana still character yang sama. So dia orang tak ada masalah in that sense lah. I don't think, I always believe. I think my faith in God, in Allah, in my decision is so strong. I tak kisah yang lain-lain tu rezeki akan datang-datang. Kalau rasa tak boleh, tak boleh. Tapi masa tu my conscious was, am I doing this right? Am I still able to do things I supposed to do? Macam boleh ke lagi aku mengacara ni what type of baju yang kena pakai adakah dia syariah compliant kalau pakai kasut mesti nak kena pakai stoket that kind of thing i want when i do thing i want to do things right kan i tak nak macam okey pakai je ketat tapi pakai tudung yang itu yang saya conscious yang itu yang saya sangat-sangat takut sebab kadang-kadang bila orang sediakan baju kan nanti macam eh you no, know, kita tak selesa because saya sangat mementingkan bila saya buat satu benda saya nak buat benda tu in a correct way tapi tak ada masalah kan kau tetap style dulu Walau kau pakai stokin warna hijau, kasut warna pink Boleh dek <laughs> macam tu maksudnya I make it work Saya masih lagi masak tapi kekalkan kerja tu busy Tapi saya pernah juga bila dah bijak dan masak Struggle Struggle betul Nak sensing lengan, nak basuh pinggan You know what Nana? Tak apa, baju boleh basuh, baju boleh tukar. Basah basah lah sikit kan? Uh, tudung. Dia mencabarlah lah. Masa tu saya ada tu apa, apa yang macam, kenapa aku buat benda ni? You know, and I still remember why I started cooking for my audience adalah because I want to share. Saya suka share, saya suka kongsi, saya suka masak, saya suka makan kan? And bila saya ambil balik kenapa saya buat ni from the first place, itu adalah kekuatan saya. Kau kepam, kau panas, lepas habis live, okay bye, tukarlah. Shampoo lah, rambut. Tukarlah tudung kan It's, Kalau kita tengok benda tu susah Dia akan jadi susah Tapi mula-mula tu memang rasa macam Rengsek lah kan Macam nak basuh Kita kan dah biasa masak kan eh, eh, eh. Tapi macam Eh tak boleh Mula-mula nak biasakan tu Agak sukar untuk saya And after that I just take it Basah tukar I have to shampoo my hair Kena wajib If a long day Shooting kat luar Balik rambut I tak suka rambut I berminyak Oily Because It started with rambut oily Tapi and then You go to your scalp Your scalp kan kang ada dandruff ke kang ada bau-bau yang new no, kan tudung inner ataupun sebab saya selalu pakai instant yang memang dengan dengan inner kan kita tak nak bau tudung tu nanti orang kita conscious oh ya orang ni boleh bau ke kan sebenarnya kau sendiri bau tak suka, tak suka tak suka perasaan tu so i make sure i shampoo my hair every day kalau long day at work kalau macam keluar sekali macam kita boleh save hari ni besok itu shampoo tak apalah tapi kalau long day mesti kena shampoo. I always need to have a clean, healthy, dry, bouncy hair walaupun lepas tu kau sorok je kat dalam kan. It is very important shampoo tu kena lightweight. Macam ada Mersella kat dalam tu dia akan jadi lightweight. Kalau kita tengok a uh, texture shampoo tu sendiri, ah uh, color dia tu kan kalau dia macam a uh, translucent ataupun clear macam tu, ah uh, itu adalah shampoo yang lightweight. Make sure that rambut kita uh, fresh tak ada itchiness on your scalp and dia akan ringan. Sas. Sas. Flip to dome. Tak boleh flip hair. Buat je. Buat je at the end of the day niat yang baik. Doa yang berterusan. Uh, InsyaAllah akan dipermudahkan. I'm not saying because it was so easy for me sebab saya memang nak panjatkan rasa syukur saya sebenarnya dengan nikmat rezeki yang Allah bagi dekat saya yang tak pernah putus ni. I think this is one thing that I should have done earlier. Saya tahu saya patut buat benda ni awal. Tapi when it comes to your hidayah, to your journey, it's yours. So embrace it. Mungkin ada rasa susah, mungkin ada rasa macam eh tengok orang lain rambut lawa kan. Kita mungkin rasa macam eh nak ke sana. Just just remember one thing when you do good things, insya-Allah banyak lagi good things yang akan datang dekat kita. Don't worry about what people gonna think about you Apa orang nak fikir pasal kita, apa orang nak cakap pasal kita It doesn't matter, as long as Allah is happy with us Itu je sebenarnya yang kita kena focus on kan? At the end of the day, we are just servant Kita ni servant, kita ni hamba Hamba je dek ah, So, jadilah hamba, buatlah benda yang dia suka Mesti boleh lah, mesti boleh, dalam masa boleh Korang pun mesti boleh Ai doa doa. Rabbana la tuzigh ba'da idh hadaytana lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Itulah doa saya untuk saya kekal istiqomah. Insya-Allah. Saya pun tak berapa pandai sungai. Kita kita belajarlah. And always dekatkan dengan ilmu, dengan um, kawan-kawan yang menjurus ke arah benda yang sama, cakap-cakap pasal -cakap benda-benda positif. It helps, it helps. Don't worry. DM me kalau ada masalah. Ada DM.